Nanti kayak naik mahapusan jak run. Ini plaster gini, plaster. Tahu nama ni tuang kandai tu. Siapa sah Sun? Sun. Siapa sah Pister? Bungkut, tu masalah nak kumpul. Mata kapang kerudu mana kan? Kupterin yang kau dah. Lahing akew. Gamay. Kupten ikon ke kumayabu. Lebih dilbun tu. Nyerna iang dia, itaklub lang ada. Itaklub lang ada. Itarungung. Gargarik, hanbor.